Assalamualaikum Pak. Salam. Seperti apa di mata Bapak sosok almarhum Ki Haji Yunus Ahmad LCMF? Oh iya. Kurta itu saya pernah sama-sama beliau sejak dia menjabat selaku Ketua Umum PBDDI 2009-2014. Selama 5 tahun saya kenal beliau itu orangnya sejuk, orangnya ramah, dan senantiasa memberikan pengajaran kepada kita ke hal-hal yang positif. Satu hal yang menjadi dasar beliau bagi saya tidak pernah melihat beliau marah sama sekali. Apa pesan atau kesan beliau selama hidup yang pernah Bapak terima atau Bapak dengar? Atau pesan, beliau sampaikan secara langsung kepada Bapak? Ya. Pesan-pesan beliau sama saya, dia menyampaikan kepada saya, "Nah, jangan pernah berhenti berbuat baik untuk orang masyarakat, orang banyak. Jangan pernah berhenti berbuat untuk masyarakat banyak." Itu pesan beliau. Seperti itu, Pak. Ya. Terima kasih.